Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perasan dekat Malaysia kalau kita pandai overclock, kita akan dipandang mulia oleh PC gamer. Dia macam power gila dia doh, pandai overclock. Persoalannya sekarang, apa tu overclock? Kenapa kalau kita pandai overclock, orang akan pandang kita mulia? So, anda bersama saya, Ashraf Jafri, dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ini, saya nak kongsikan sikitlah apa itu overclock dan kita nak sembang-sembang sikitlah tentang overclock ni. Tapi sebelum tu, kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe sekarang. Jom! Okey, kita bincang perkara utama untuk video kali ini iaitu apa itu overclock. Basically, overclock ialah satu tindakan yang mana kita cuba ubah dia punya performance jadi lagi tinggi daripada apa yang ditetapkan oleh kilang kepadanya. Untuk overclock sesuatu hardware tu, kita kena faham tiga elemen penting. Yang pertama, performance. Yang kedua, temperature. Dan yang ketiga, power usage lah. Saya bagi satu analogi yang mudah. Let's say, Intel dia nak jual satu prosesor baru kepada kita. So, Intel nak cari satu speed yang okey, satu performance yang okey, tapi dalam masa sama dia stabil dari segi suhu dan juga power usage tadilah. Let's say Intel test dengan 3.5 GHz, okey, stabil. Dia pun cuba naikkan lagi ke 3.6 GHz, dia naikkan lagi ke 3.7 GHz, stabil lagi. Tapi bila dia naikkan ke 3.8 GHz, suhu dah jadi tinggi gila lah. So apa yang mereka buat ketika itu, mereka akan rendahkan ke 3.7 GHz, mereka akan lock dan jual kepada kita lah. Persoalannya sekarang, adakah prosesor punya performance duduk dekat 3.7 GHz saja? Jawabnya tak. Sebenarnya prosesor ni boleh pergi tinggi lagi. Mungkin dia boleh pergi sampai 5 GHz. Tapi masalah timbul bila mana suhu dan juga power usage tadi tak stabil. Mungkin tinggi lah kan. So apa yang overclocker ni buat, mereka akan ubah performance tadi. Mereka akan naikkan ke sampai 4.0 GHz. Tapi untuk atasi masalah suhu tu, mereka akan tukar cooling system. Mereka akan tukar. Mungkin mereka pakai air cooler yang lagi power compare dengan apa yang Intel bagi kepada kita, fan tu, ataupun mereka tukar kepada liquid cooling, ataupun lagi ekstrim mereka guna liquid nitrogen. That's why kita boleh nampak ada ekstrim overclocker, mereka akan guna liquid nitrogen sebab mereka nak rendahkan suhu untuk dapatkan performance yang tinggi tadilah. So kita pergi kepada chapter yang kedua. Kenapa overclocker ni dianggap satu golongan yang mulia dekat Malaysia ni? Untuk jawab persoalan ni, kita kena belajar sejarah. Kita kena kembali kepada beberapa tahun dahulu lah. So first kali prosesor pada satu ketika dahulu, dia punya performance tu tak power. Dia punya performance tu sangat teruk. Even kita nak buka Microsoft Word pun dia perlukan masa yang agak lama. So orang atasi masalah ni dengan cara overclock, dan performance antara prosesor yang kita overclock dengan yang tak overclock langit bumi bosku. That's why siapa yang pandai overclock dia macam dah one step advance compare dengan yang pengguna biasa ni lah. That's why siapa-siapa yang pandai overclock, dia akan dipandang mulia. Lagi-lagi untuk overclock pada satu ketika dahulu bukan senang Dia kena masuk BIOS, lepas tu kena try and error. Bila tak jadi, PC akan jadi blank. Lepas tu kena reset balik. Dulu tak ada reset button dekat motherboard. So dia ada sampai satu level, motherboard tu boleh rosak. That's why nak overclock pada satu ketika dahulu bukanlah sesenang sekarang. Kenapa saya kata sekarang senang? Sebab macam contoh AMD kan. AMD dia buat satu software yang kita panggil dia sebagai Ryzen Mastery. Dengan Ryzen Mastery ni kan, dengan satu klik button saja kita dah boleh overclock, dan dekat software tu sendiri dia dah ada benchmark test lah. So kita pilih apa yang kita nak, kita tekan run dan juga benchmark. Kalau okey, dia akan kekal pada clock tu, pada speed tu. Tapi kalau tak okey, dia akan kembali kepada default. Seriously, senang gila. That's why kalau anda nak overclock, saya tak suggest anda beli prosesor Intel, tapi kalau anda nak belajar overclock, anda beli AMD. Senang gila kot. Lagi untuk graphic card sebagai contoh, sekarang macam mining dulu. Saya sebenarnya tak ada basic untuk overclock ni. So 2016 kalau saya tak silap, mining tengah havoc. Semua orang tengah mining lah kita kata. Dan untuk dapatkan duit yang banyak, Bitcoin yang banyak, ketika tu kita kena overclock kita punya graphic card. Kita kena overclock untuk dapatkan untuk kita gali lagi banyak kan. So masa tu kita just guna MSI Afterburner untuk dapatkan performance yang tinggi untuk kita punya graphic card. Seriously, senang gila kalau compare dengan dulu. That's why overclocker lama yang otai-otai tu, bila dia tengok golongan macam saya ataupun golongan-golongan yang baru belajar overclock ni, dia macam itu dia memang teruk gila dia kata. So overclock ni
Kalau tanya saya antara overclock ni masih lagi relevant ataupun tak, dia depend lah sebenarnya. Kalau untuk prosesor Intel sebenarnya tak jauh beza antara overclock dan juga tak overclock. Even prosesor biasa pun macam tu juga. Tapi kalau kita tengok AMD punya pattern memang gila kot. Kalau kita pandai overclock, dia punya potential tu memang tinggi gila lah kita kata. Macam latest news kita boleh baca yang orang overclock AMD Ryzen yang paling basic, Ryzen 33100, dia boleh overclock sampai 6 GHz, which is dalam masa sama Intel launch Intel 10 Gen yang mana kalau anda beli i9 lepas tu KF series, anda boleh overclock sampai 5.3 GHz. Bayangkan harga RM300 Malaysia lawan dengan RM2,000 Malaysia. Power gila kot. That's why depend pada anda lah. Kalau anda rasa overclock tu perlu, so anda overclock. Lagi-lagi kalau anda guna Ryzen kan. Kalau anda guna Intel, saya rasa macam tak perlu pun overclock ni kan. So itu saja benda-benda yang berkait dengan overclock. Mungkin ada perkara yang saya salah, tapi anda boleh betulkan saya dekat ruangan komen di bawah lah. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa, dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh. Jumpa lagi.